Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Muhammad Hakim bin Syarul Azam dari Sekolah Menengah Agama Al-Falah, Kerian Perak. Bendera Malaysia merupakan lambang kepimpinan, simbol penghormatan dan kedaulatan sesebuah negara. Bendera Malaysia telah dicipta oleh Encik Muhammad bin Hamzah yang merupakan arkitek Jabatan Kerja Raya Negeri Johor. Bendera Malaysia telah berkibar secara rasmi pada tanggal 31 Ogos 1957 di Padang, Kelab Selangor. Bendera Malaysia telah dinamakan Jalur Gemilang oleh Tun Dr. Mahathir Mohamad, Perdana Menteri yang keempat pada 31 Ogos 1997 sempena kemerdekaan Malaysia yang ke-40 tahun. Cara melukis bendera Malaysia. Pertama, sediakan bahan secukupnya. Kedua, membuat lakaran awal. Ketiga, hasilkan lakaran yang lengkap dengan ciri-ciri bendera Malaysia. Keempat, warnakan bulan dan bintang dengan warna kuning. Kelima, warnakan biru di bahagian yang tertera di dalam rajah di bawah. Keenam, warnakan merah dan putih secara selang-seli pada jalur melintang, didahului dengan warna merah dan diakhiri dengan warna putih. Ketujuh, bendera Malaysia telah siap dilukis dan diwarnakan. Mudah bukan? Sekarang, mari kita mengetahui maksud bendera Malaysia iaitu jalur gemilang. Bulan dan bintang. Bulan dan bintang melambangkan agama Islam merupakan agama rasmi di Malaysia. Bintang pecah 14. Bintang pecah 14 melambangkan keanggotaan 13 buah negeri dan sebuah kerajaan persekutuan di Malaysia. 14 jalur melintang. 14 jalur melintang melambangkan keanggotaan 13 buah negeri dan sebuah kerajaan persekutuan yang terdapat di Malaysia. Warna merah. Warna merah melambangkan gagah berani. Warna putih. Warna putih melambangkan suci murni. Warna kuning. Warna kuning melambangkan warna diraja, iaitu lambang Raja-Raja Melayu. Warna biru. Warna biru melambangkan perpaduan. Gabungan tiga warna, iaitu merah, putih dan biru, melambangkan Setiakawan Persekutuan Tanah Melayu dengan United Kingdom dan Penyatuan Tanah Melayu dengan negara-negara Commonwealth. Kesimpulannya, kita sebagai rakyat Malaysia yang cinta akan negara, perlulah menghormati jalur gemilang dan terus menyayangi negara kita, Malaysia. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.